Hey, Mufi, bon chéri. Ngapara lok ni slam thai sak abro. Dek nu klanya. Biang pipat. Ngaru biang. Tapi pipat piwan na ai. Pamana jing trai. Kum na kata poro lawai trai. Em menta sing dek kam klai, nemar manduna kam ta dang aban. Ni kata kas ni. Dari bumi yang api bapai ngeladuk terai. Tahu mana lagi? Baik pun berminta bagi atam yang macam mana jono. Kumpul pay juga. Hendak kita kelang mengibat nak kita dek. Tangkap tangkapan ngam. Sehat di bandar kita. So tenat, pilihan kumpul tak mesin, bat pilihan perkhidmat dan nabenta kiwi. Kamu dek kita, hendak kita dek macam pi, bat kahap jang pi sah. Kadai, tambah pun kibru mata, kumpul kadai kata. Oi, pi sekat kum no? Yang apa sekat, Sofia? Ya pi pat. Yang amang, sudah tenat pa keting jang pi, Sofia. Kumpul sa. Oi. Tangan pi ni asingau, tapi orang sudah tenat. Rebun kiwe, kiam sudah tenat eh. Hajing lang preu teh, dan gembeng, dan gembayarak. Oh, kadai kata lo. Ni selam hari dah pelak jong pi. Oh, keng. Ni ngasih lenyap pi ngah, latai sekap. Oh, telawan. Balik pi selam. Ni ngelah tak boleh nyok tak pelawan. Lepas pelat bikang kata kata selam. Siap. Kenapa ni? Arlat. Tak kata sa. Oh, ay tang tu tu yang. Oh, tu kata. Mak, apa yang dia pilih kaki? Oh, itu. Kijai, lepas ay perlu. Tak kata mak saya kandu. Ah, ni apa yang nas? John, John, beri minta air teh, ada sumpit teh. Sofia, nak lagi mah? Oh, sekarang mah, sah belum nak tajdi kasih barang mah? Ya, sekarang. Terima kasih.